mengenai dine-in. Ya, dine-in seperti yang saya dulu umumkan bahawa dine-in di kawasan PKP hanya 2 orang untuk 1 meja, manakala PKPB bersyarat dan PKP pemulihan dibenarkan mengikut keluasan meja dengan syarat ada penjarakan sosial 1 meter. Mesyuarat bersetuju mulai besok semua kawasan sama ada PKP, PKPB dan PKPP dibenarkan untuk dine-in dengan makan kebenaran kebenaran untuk makan di meja makan berdasarkan keluasan meja dan juga asalkan ada penjarakan 1 meter. Jadi di kawasan PKP pun SOP yang sama dengan PKPB dan PKPP. Tidak lagi 2 orang untuk 1 meja.